orang perempuan hari ni, zaman moden hari ni, tak kira lah di Jepun ke, di Amerika Syarikat ke, di Malaysia ke, di New Zealand ke, diuji apa masalah rumah tangga. Saya kemarin orang hantar email, marah saya. Satu muka surat penuh. Marah saya apa semua kan. Ustaz suruh suami saya cerai saya. Saya pun tak tahu, setiap hari saya kena delete ni hampir sejam. Delete sahaja. Orang tanya soalan. Tuan-tuan yang mana yang kenal saya kan, apa semua yang pernah hantar soalan ke apa ke. Banyak, terlampau banyak. Saya pun tak ingat dah. Kemarin ada seorang tu marah, suami dia dah ceraikan dia dan suami dia kata saya suruh. Pula dah. Saya suruh pula. Saya kata saya tak ingat dah yang mana satu suami puan ke apa ke. Dekat orang perempuan kan, dekat ibu-ibu, kakak-kakak ibu-ibu. Kalau cari dalam YouTube ceramah saya tentang isteri solehah, saya suka sebut seorang tua wanita syurga ada 4 orang. Ketua wanita syurga ada 4 orang. Maryam, Khadijah, Fatimah, Asiah. Bukan Aisyah tau. Bukan Aisyah. Aisyah Humairah tu isteri Nabi. Ni Asiah. Saya suka sebut wanita ini. Sehingga dilantik menjadi salah satu seorang daripada 4 ketua wanita syurga buat selama-lamanya. Nama beliau ialah Asiah, isteri Fir'aun. Tuan-tuan tahu, manusia paling jahat atas muka bumi Allah ni, saya jawab kat tuan-tuan, manusia yang paling jahat atas muka bumi Allah namanya Fir'aun. Tuan-tuan bayang jadi isteri dia macam mana? Isteri orang kaya ustaz, takkan Fir'aun nak buat tak elok. Kalau tuan-tuan nak bagi alasan macam tu, dia isteri orang kaya, antara manusia terkaya dalam alam ni Fir'aun. Selain Qarun ialah Fir'aun. Tuan-tuan kata, dia isteri Fir'aun, takkan Fir'aun nak buat tak elok? Saya sebut kat tuan-tuan, Asiah mati dihempak batu besar oleh Fir'aun. Sebelum dia melihat syurga, ketika dia masih hidup di atas muka bumi. Kita duk bagi alasan suami penyegan, suami kedekut, suami jahat. Jahat macam Fir'aun? Tumbuh. Jahat sangat kau suami. Kakak-kakak kan, ibu-ibu kakak-kakak, Allah uji keluarga, suami macam mana pun, ingat Sayyidatuna Asiah. Ingat Sayyidatuna Asiah, kita berasa kecil je ujian Allah Ta'ala bagi. Macam-macam saya jumpa ibu-ibu kakak-kakak sekalian. Macam-macam saya jumpa. Memang pun banyak hak suami kaki pukul, jenis pukul. Nafkah bagi. Saya sangat takjub dengan Sayyidatuna Asiah. Islam pula tu. Selepas Nabi Musa besar, dulu Nabi Musa duduk di dalam istana, dibesarkan oleh Sayyidatuna Asiah dan Fir'aun. Fir'aun ni siapa buat salah sikit je, bakar, bunuh, rebus. Contohnya, yang sikat rambut anak Fir'aun, bukan nama Masyitah. Masyitah maksudnya penyikat rambut. Seorang penyikat rambut yang perempuan dalam bahasa Arab, Masyitah. Dia sikat, sikat dia jatuh, disebut Allah. Ataupun dia sebut Bismillah. Sorry, dia sebut Bismillah. Itu je kesalahan Masyitah, tukang sikat tadi. Dia dan 5 orang anak dia direbus hidup-hidup mati. Sikat jatuh disebut Bismillah dengan nama Allah. Jahatnya Fir'aun. Isteri dia, Asiah tu, diarahkan tentera, batu besar tu, diikat di bawah, melentang yang tu, dilepaskan batu tu. Hancur muka. Tetapi Asiah masih lagi boleh beriman dan masih lagi boleh beribadah. Ni yang tinggal semayang Zuhur sebab duduk di pejabat, tak ada baju, tak bawa telekung semayang. Asiah di dalam istana Fir'aun masih lagi tunai solat. Ay, ustaz tahu mana solat? Solat ni adalah syariat kepada semua rasul. Semua rasul ada solat. Termasuk Nabi Musa. Tetap ada solat. Kita nak beritahu ni, Asiah boleh mayang, dia boleh berpuasa. Puasa pun syariat semua rasul. Dan Allah jaga dia, dia tidak pernah disetubuhi oleh suami dia. Nak jaga kehormatan dia. Akhirnya jadi penghulu wanita syurga. Buh nama anak Asiah. Tuan-tuan tengok kisah Ulul Azmi, baca kepada diri dan anak-anak. Waktu tu baru kita nampak Allahu Akbar kecilnya ujian kita.